Asalnya seorang remaja yang aktif dan normal, namun kini Muhammad Hidayat Mujahid Muhammad Saud, 13 tahun, kehilangan kaki kiri selepas disahkan mengidap kanser tulang pada Jun lalu. Ketika ini, pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan Seberang Temeloh itu tidak dapat meneruskan persekolahan, malah urusan sehariannya juga bergantung penuh dengan kedua ibu bapa. Muhammad Saud Abdullah berkata pada Jun lalu, anaknya pernah dirujuk ke hospital kerana sakit yang serius di bahagian kaki. Berdasarkan ujian imbasan pengimejan resonans magnetik MRI, terdapat ketulan tulang di bahagian kaki dan disahkan mengidap kanser tulang selepas hasil biopsi. Namun penderitaan anaknya makin bertambah selepas bengkak pada kaki membesar dan pecah. Selain kaki kiri terpaksa dipotong pada penghujung Julai lalu. Kaki yang sebab mekanikal lah, sebab potong dia tak ada lutut, dia potongan dia atas pada lutut. Jadi kalau kaki biasa tu keras lah. Okay. Saya mohonlah pada pihak mana-mana yang boleh menyumbangkan kaki mekanikal ni pun saya sangat menghargai lah. Tu dia. Dia tak ada lutut. Selain pada tu susulah. Susu untuk dia, untuk berat badan dia. Dia tidak dapat menumpukan sepenuh perhatian terhadap Muhammad Hidayat kerana perlu bekerja sebagai pembantu Dobi. Muhammad Saud berharap mana-mana pihak dapat membantunya mendapatkan bantuan kaki palsu yang bersesuaian dengan keadaan Muhammad Hidayat yang kini memandangkan beliau tidak mampu untuk membelinya sendiri. Orang ramai yang ingin membantu boleh menyalurkan sumbangan mereka ke akaun yang tertera. Seorang wanita lemas, manakala tiga lagi termasuk seorang tekong dipercayai masih hilang selepas bot dinaiki 9 individu dirempuh sebuah tongkang ketika sedang memancing ikan. Kejadian berlaku di perairan Kuala Kemaman, Terengganu awal pagi tadi. Dalam kejadian itu, 5 lagi individu lain berjaya menyelamatkan diri. Ketua Polis Daerah Kemaman, Superintenden Hanyan Ramlan berkata, mangsa yang lemas hanya dikenali sebagai Siti Zamimah, 29 tahun, manakala identiti sebenar kesemua mangsa sedang dikenal pasti. Kejadian dikatakan berlaku apabila bot dinaiki mereka yang sedang bersauh dipercayai dilanggar secara tiba-tiba oleh sebuah tongkang. Pelanggaran itu menyebabkan bot dinaiki kesemua mangsa terbalik dan kesemua mereka tercampak ke dalam air dan bot berkenaan karam. Yang selamat adalah tekong itu sendiri yang menyelamatkan penumpang-penumpangnya. Ini adalah trip untuk pelancongan, trip untuk memancing. Mereka ini daripada 9 orang ini, 21 tekong, 1 awak-awak, manakala 7 adalah mereka yang menyewa bot ini untuk trip memancing. Dan ini berita yang kami baru terima, mayat pemancing kedua ditemukan pasukan mencari dan menyelamat satu petang tadi. Mangsa merupakan pembantu tekong bot yang ditemui terapung oleh pasukan sukarelawan yang turut menyertai operasi pencarian. Sebanyak 76 pasukan dari 26 koperasi bertanding dalam kejohanan petong angkasa peringkat negeri Pahang edisi ketiga 2024. Pertandingan ini bertujuan menentukan pasukan terbaik senior dan junior untuk mewakili negeri di kejohanan kebangsaan di Kelantan pada September depan. Presiden Angkasa Dato' Sri Dr. Abdul Fattah Abdullah berkata kejohanan ini menjadi acara yang dinantikan oleh warga koperasi dan diharap dapat menarik lebih ramai penyertaan. Tokan ini macam saya sebutkan tadi adalah merupakan sokan resmi ataupun tokan tradisi yang memang dipopularkan oleh angkasa sejak tahun 1970-an ini. Sekarang ni ahli angkasa ada 11,000. Jadi kesemua 11,000 tu memang terdedah daripada 15,000 koperasi. 11,000 yang menjadi ahli angkasa memang kita dedahkan. Dia ada modul untuk peta ni dan dia memang cukup popular terutama sekali di luar bandar. Macam di kawasan Felda, di sekolah dan tu lah. Sekolah dan tu sebab sekolah pun dia dalam majlis sokan MSN. MSN dia jadi salah satu daripada acara sokan. Beliau berkata demikian selepas merasmikan majlis penutupan kejohanan di Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Seri Bentong Berhad Karak, Pahang.